Yelah, ramai orang kritik kan, kenapa businessman funding politicians dan boleh tak politicians independently run? Aku jawapan aku sebenarnya payahlah. Public fund ni pun payah. Berapa sangat kamu nak derma? Masalahnya orang yang nak sangat self funding ni ataupun public funding daripada rakyat kepada politician ni, dia pun marah pas kutip temilu. Itulah pas buat. Cuma kamu fikir. Cuma bukan di crowdfunding, dia masih Arab lah. Arab macam cakap. Fisabilillah. Ha, apa itu? Tapi sama je. Fisabilillah ke? Fisabil pas ke? Apa itulah maksudnya crowdfunding lah. Kau pun marah. Jadi maksudnya memang kena ada. Tapi sejauh mana politician tu, ataupun sejauh mana businessman tu not in favour or in return. Setengah-setengah politician, businessman fund dia sebab nak lari tax misalnya. So dia perbuat satu NGO atau yayasan, yayasan tu yang bagi saluran contohnya. Ataupun setengah-setengah tu memang nak projek. Dan kita tengok adakah projek tu ada unsur rasuah ke tak ada. Aku rasa itu yang lebih penting lah. Ataupun dia kata janji dia opini lah. Kalau aku menang, nama kamu masuk dalam senarai tender. Ataupun masuk dalam competition tender. Belum lagi masuk tender. Sekurang-kurangnya at that level aku rasa boleh tolerate lagi lah. Itu misalnya pada aku fair enough. Kadang-kadang ada juga politician yang businessman yang they call so-called woke business. Woke business ni dekat US banyak lah. Woke entrepreneur, woke capitalism. Woke capitalist ni, dia orang rasa bersalah, berdosa dengan duit mereka sebab daripada cekik darah orang. Mereka buat apa? Mereka fund social punya, social justice punya movement. Memang ada orang itu juga. Kadang-kadang dia fund sebab for the sake of nak bersihkan dosa dia. Macam orang Melayu kita mungkin jarang sikit lah. Dia nak bersih dosa dia pergi tahfiz, pergi umrah kan. Ini pandangan aku kontroversi lah sikit. Kalau politician menang, lepas tu dia bagi jawatan GLC kepada businessman tertentu. Mungkin ramai orang tak setuju. Tapi aku, sebenarnya aku tak ada masalah. Sekiranya orang tu betul-betul layak, dia mampu jadi. Memang dia daripada masa CEO company dia boom, apa semua kan. Tapi kalau company dia pun bayar tak bayar pekerja kan, tiba-tiba nak jadi board universiti pula kan, apa itu tak best lah. Kalau dia memang well known businessman yang power, then why not? Aku rasa tu agak baik lah. Penting, kita kena ada satu undang-undang yang membuatkan semua parti kena disclose siapa sponsor dia. Tapi orang Malaysia ni pun usah dah tengin. Kalau kata ada international punya fund, contoh Amerika punya fund, Australia punya fund, Japan punya fund, usah dah kamu kait dengan Freemason, Yahudi semua. Terbuka lah sikit. Kamu anak-anak nak ajar hantar UK. Lepas tu bila UK fund, kamu kata parti ni Freemason. Anak-anak belajar UK seronok. Kenapa tak anak-anak pun jadi Freemason? Kedek lah sikit kita pun. Maksudnya, kita kena ada keterbukaan. Ya? Fund tu datang pada siapa dan kita kena kenal funder tu. Apa interest funder tu. Dan kena public supaya kita tahu parti yang kita sokong ni akan bawa negara ni ke mana. Sebab funder-funder ni kita dah kenal.